Hai semua. Okey, hari ni cikgu nak kenalkan bunyi huruf vokal A. Okey, huruf vokal A disebut A. Okey, disebut A. Jadi untuk aktiviti hari ni kita perlukan sehelai kertas lukisan. Okey, tiga warna pen marker warna hitam, biru dan merah. Okey, seterusnya kita perlukan pensel warna dan juga pensel tulis. Okey? Nah, sebelum kita mulakan aktiviti ni, ibu bapa diminta untuk bantu lukiskan garisan kotak-kotak ni, ada 8 kotak. Okey, berserta dengan huruf vokal A, I, U dan O. Okey, boleh tulis secara rawak. Murid-murid perlu tuliskan huruf vokal A, okey, di setiap kotak yang ada. Okey, so kita lukis sama-sama huruf A. Okey. A. Seterusnya, murid-murid boleh pilih warna kegemaran awak. Okey, contohnya cikgu pilih warna hijau. Okey, so murid-murid boleh tengok dekat sini ada pelbagai huruf vokal. Okey, so murid-murid perlu pilih hanya huruf A sahaja yang perlu diwarnakan. Contohnya dekat sini kita ada huruf A. Okey, so kita warnakan huruf A yang ada dekat sini. Okey. Hari ini murid dah pun mempelajari huruf vokal yang pertama iaitu huruf vokal A. Okey, so di hari lain kita akan sambung lagi dengan huruf vokal yang lain. Terima kasih semua.